Halo, assalamualaikum. So, hari ni saya nak share tutorial ringkas cara macam mana kita nak read ke dalam WhatsApp tanpa being seen lah, tanpa kita orang dapat lihat. So, kalau personal message, kita semua tahu cara nak guna. So, kalau personal message senang je lah, kalau nak tak nak orang bagi nampak, saya tekan klik privacy, then read receipt, turn off. Senang lah. Tapi kalau macam group, kalau group kan semua orang boleh nampak. Kalau kita tekan ni macam sekarang ni, nampak lah sekarang ni semua. Saya tak tengok lagi group WhatsApp ni macam mana. Tapi kalau kita tekan salah satu group ni, automatically semua orang boleh nampak siapa yang baca mesej tu. Okay. So saya ajar cara macam mana nak tengok mesej tu. Ni untuk Android lah, Android user. Kalau iPhone saya tak tahu, maaf. Okay, first option pertama, kita boleh download application dekat Play Store. Okay, contoh macam ni, private read for WhatsApp. Tapi private read WhatsApp, so private read for WhatsApp ni tenang lah, sebab dia bukan saja boleh tengok WhatsApp yang group tu send, tapi kalau ada orang delete apa-apa pun, kita boleh tengok apa yang dia tulis. Cuma private read for WhatsApp ni, dia kalau once kita dah install, dia akan slowkan kita punya phone lah. So tak digalakkan lah, especially kalau phone punya specification tu rendah. And then private read for WhatsApp ni pun kita kena sentiasa turn on notification. So macam tak, bagi saya tak bagus lah. So, kalau macam group WhatsApp yang kita nak turn off notification, yang kita nak read, kau boleh tak nak turn on lah. So, and then kalau cara kedua, kalau cara kedua senang je. Kita buka widget, kita pergi dekat WhatsApp business. Okay, terpulang nak WhatsApp business ke WhatsApp personal ke. Jadi kalau macam saya tadi, nampak macam banyak message daripada WhatsApp business. So kita tekan. Ya, tengok, dia akan keluar WhatsApp business Android message. Kat sini. Okay, tengok. Tengok, senang je widget ni. Dah tekan status update lah. Ini kita tak payah tengok lah dekat group WhatsApp apa yang diorang baca. Tengok group support, SMS support. Ni saya punya kerja lah. So sebab hari ni weekend, saya pun perlahan nak gaji guru orang kerja. Ya kan. Okay. Ni function lah kalau korang tak nak baca group dan message kan. And then lepas tu group WhatsApp tu pun dia I mention, apa tu, sorry, dia mention kita. So kalau bikin nak tu, dia kacau kita, memang tak function lah. Tak saya 8 hours mute. Tengok dia keluar tak kat read. Tengok tadi yes allowed in, so we have to check WhatsApp. Dia keluar. Ni cara senang nak tengok WhatsApp business group punya message lah. So kalau di sini tak payahlah kita, apa tu orang kata, read, tak ada blue tick kat dalam group, tapi at the same time kita boleh baca lah apa-apa tu dekat up to date lah. Weekend pun dah kacau. Kerja kan. Okay, horror, right? So ini saja. Harap-harap ada manfaat lah. Okay, kalau ada sesiapa yang ada idea lain untuk read WhatsApp message, especially group WhatsApp, boleh share kat komen. Okay, like, share and subscribe. Terima kasih guys. Assalamualaikum.